Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Nama saya Nur Aida binti Hamdan, CP240074. Yang dihormati Ustaz Mustafa Hayudin bin Abdul Halim serta rakan-rakan sekalian. Kami dari kumpulan satu ingin membentangkan tugasan kami yang bertajuk Pengenalan Ilmu Falsafah, Isu Falsafah Pendidikan Kebangsaan FPK. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Nama saya Muhammad Alif Aiman bin Syahruddin Nombor metrik saya CE240159 Seterusnya saya akan paskan kepada uh, rakan kumpulan saya untuk memperkenalkan diri Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Fakrul Adam bin Alira Nombor metrik CE240132 Assalamualaikum, uh, nama saya Syamil Aziz bin Azhar Nombor metrik saya ce 240086 dan saya daripada kumpulan satu Nama saya Izzat Syafi bin Omar Rosli Momentary CE 240205 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Nama saya Muhammad Alif bin Bakar Saya daripada Fakulti Kejuruteraan Elektrik dan Elektronik Dan nombor metrik saya CE 240141 Tajuk kajian kami adalah isu pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan seterusnya adalah pernyataan masalah. Bahagian ini menerangkan isu utama dalam pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan iaitu FPK. Walaupun FPK menjadi asas dalam melahirkan insan holistik, pelaksanaannya masih berdepan cabaran. Antaranya tahap pemahaman yang rendah serta jurang antara teori dan juga amalan. Kajian menunjukkan FPK sering disampaikan secara kognitif tanpa penghayatan nilai sahsiah fokus yang berlebihan kepada akademik pula mengurangkan pembangunan nilai kemanusiaan. Justeru, kajian ini bertujuan untuk mengkaji isu-isu ini serta mencadangkan penambahbaikan bagi memperkukuh pelaksanaan FPK dalam sistem pendidikan kita. Seterusnya, saya akan bentangkan objektif kajian ini. Kajian ini dijalankan dengan tiga objektif utama. Yang pertama, untuk mengkaji elemen utama yang terkandung dalam Falsafah Pendidikan Kebangsaan atau FPK. Ini penting bagi memahami asas-asas yang ingin diterapkan dalam sistem pendidikan negara kita. Kedua, untuk mengenal pasti halangan yang dihadapi oleh sistem pendidikan dalam melaksanakan FPK. Halangan ini mungkin melibatkan faktor pelaksanaan, pemahaman atau sikap pihak yang terlibat. Dan yang ketiga, kajian ini bertujuan untuk mencadangkan kaedah atau langkah-langkah penambahbaikan yang boleh diambil bagi memperkukuh pelaksanaan FPK. Hal ini secara lebih menyeluruh dan lebih berkesan dalam sistem pendidikan kita. Saya teruskan dengan penawaran ilmu falsafah. Pertama sekali, definisi falsafah ialah cinta akan kebijaksanaan. Ia merujuk kepada kajian terhadap persoalan hidup, pengetahuan dan juga nilai. Seterusnya, dari segi ciri-ciri ilmu falsafah, ia bersifat rasional, menyeluruh dan juga mendalam. Ini bermaksud, falsafah membantu kita berfikir secara logik dan memahami sesuatu secara mendalam serta holistik. Tujuan falsafah pula adalah untuk membantu manusia memahami hakikat hidup, mencari kebenaran dan juga membina pemikiran yang kritis. Akhir sekali, dari sudut kaitan dengan pendidikan, ilmu falsafah penting dalam membentuk pemikiran guru serta pelajar supaya lebih bertanggungjawab, rasional dan juga bernilai dalam membuat keputusan serta dalam proses pembelajaran. Assalamualaikum, nama saya Nur Farahana binti Muhammad Fizdaus Jo, CP240083 saya akan teruskan dengan isu falsafah pendidikan kebangsaan. Matlamat utama falsafah pendidikan kebangsaan menekankan pembangunan insan yang seimbang dan harmonis dari pelbagai aspek iaitu intelek, harmoni, emosi dan jasmani. Ini bermaksud sistem pendidikan negara bukan hanya menumpukan kepada pencapaian akademik tetapi juga kepada pembangunan siasat dan harmoni seterusnya asas falsafah pendidikan kebangsaan falsafah pendidikan kebangsaan dibina atas kepercayaan kepada Tuhan dan berkait rapat dengan prinsip rukun negara yang menjadi asas per perpaduan dan identiti rakyat Malaysia asas ini menegaskan bahawa pendidikan kita perlu melandaskan nilai agama dan moral yang tinggi di mana kepercayaan kepada Tuhan menjadi tunjang kepada tingkah laku dan pemikiran seseorang dan akhir sekali nilai-nilai teras. Nilai-nilai utama yang ditekankan dalam falsafah pendidikan kebangsaan ialah ahlak, sahsia, kemanusiaan dan tanggungjawab. Nilai-nilai ini perlu diterapkan dalam setiap aspek pendidikan sama ada melalui kurikulum atau kurikulum melalui interaksi guru dan pelajar. Sebagai contoh, pelajar digalakkan bertanggungjawab terhadap pembelajaran mereka dan saling menghormati antara satu sama lain. Saya akan teruskan dengan hasil kajian yang telah kami dapat daripada responden melalui Google Form. Penjidikan pertama adalah tahap kefahaman terhadap elemen falsafah pendidikan kebangsaan. Selain ini menunjukkan hasil kajian terhadap kefahaman responden melalui elemen dalam falsafah pendidikan kebangsaan. Semanjak 66.4 responden memahami konsep asas falsafah pendidikan kebangsaan seperti pembangunan holistik, nilai-nilai teras dan asas-asas pendidikan. Ini bermakna secara umum pelajar atau individu yang dikaji menyedari kepentingan falsafah pendidikan kebangsaan dalam sistem pendidikan. Malah kekurangan yang kami dapat daripada responden adalah walaupun faham secara umum tetapi ramai masih tidak dapat menjelaskan elemen utama falsafah pendidikan kebangsaan secara tepat. Ini menunjukkan masih terdapat kelemahan dan penguasaan mendalam terhadap kandungan serbenar falsafah pendidikan kebangsaan. Graf bar di sebelah kanan menunjukkan peratusan kefahaman responden terhadap beberapa elemen seperti mempengbangunan insan, nilai teras dan prinsip rukun negara. Sebahagian besar menunjukkan tahap kefahaman sederhana hingga tinggi tetapi masih wujud ruang untuk penambahbaikan. Objektif kajian ini telah dicapai iaitu mengenal pasti tahap kefahaman. Namun, penguasaan yang lebih mendalam masih perlu diperbaiki sama ada melalui pendidikan formal ataupun pendedahan lebih menyeluruh di peringkat institusi. Motif yang kedua ialah halangan pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan. Selain ini, memfokuskan kepada halangan-halangan utama yang dikenal pasti oleh responden dalam pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan di sekolah atau di institusi pendidikan. Seramai 85% responden menyatakan bahawa tekanan untuk mencapai keputusan akademik yang tinggi menjadi halangan ut utama. Hal ini menyebabkan fokus terhadap nilai dan pembentukan sahsiah seperti yang ditekankan dalam falsafah pendidikan kebangsaan menjadi terabai. Terdapat juga isu sikap pelajar dan pendidik yang lebih mementingkan pencapaian akademik semata-mata. Malah sesetengah pendidik mungkin tidak begitu mengutamakan nilai teras falsafa pendidikan kebangsaan dalam proses pengajaran harian. Kajian ini juga menunjukkan bahawa ada guru yang tidak diberi latihan mencukupi atau kurang pendedahan untuk menerapkan elemen falsafa pendidikan kebangsaan secara berkesan dalam pengajaran mereka. Graf bar menunjukkan peratus responden yang bersetuju dengan halangan-halangan seperti tekanan akademik, sikap pelajar dan kurangnya latihan profesional. Dapatan ini konsisten dan jelas menunjukkan bahawa masalah ini adalah menyuruh dan bukan terpencil. Objektif kedua ini telah dicapai sepenuhnya berdasarkan dapatan yang konsisten dan menunjukkan halangan sebenar yang mengganggu yang mengganggu pelaksanaan nilai falsafah pendidikan kebangsaan dalam sistem pendidikan. Assalamualaikum, nama saya Dina Irina binti Irwan. Nombor matrix ap 240434 Seterusnya, objektif kajian yang ketiga pula Cadangan penambahbaikan pelaksanaan yang falsafah pendidikan kebangsaan Iaitu latihan profesional guru Cadangan ini yang paling tertinggi dikemukakan oleh responden Ini menunjukkan bahawa guru memerlukan latihan yang lebih mendalam Tentang aplikasi falsafah pendidikan kebangsaan Dalam konteks pengajaran sebenar Latihan ini boleh melibatkan bengkel, kursus intensif dan pembelajaran berterusan yang berfokuskan nilai-nilai falsafah pendidikan kebangsaan. Yang kedua pula, pentaksiran nilai. Ramai responden berpendapat bahawa sistem pentaksiran semasa kurang memberi penekanan terhadap nilai-nilai murni seperti integriti, tanggungjawab dan semangat perpaduan. Oleh itu, kaedah pentaksiran yang lebih menyeluruh dan holistik perlu diterapkan termasuk penilaian berasaskan pemerhatian tingkah laku dan kerja berkumpulan. Yang ketiga pula, integrasi rentas kurikulum. Responder yang menyarankan supaya elemen falsafah pendidikan kebasaan tidak hanya terhad dalam sahaja pendidikan moral atau pendidikan Islam sahaja. Nilai-nilai falsafah pendidikan kebasaan, toleransi, hormat menghormati dan semangat patriotisme harus diterapkan dalam semua mata pelajaran seperti sains, matematik dan sejarah secara rentas kurikulum. Yang terakhir, pengurusan kurikulum. Cadangan ini menyentuh keperluan uh, Menstruktur semula kandungan dan kaedah pelaksanaan, kurikulum supaya lebih mesra guru dan pelajar. Ini termasuk penyediaan modul yang selaras dengan aspirasi FASFA Pendidikan Kebangsaan serta pengurangan beban tugas guru agar lebih mampu menumpukan perhatian kepada pembangunan sosial. Kesimpulannya, FASFA Pendidikan Kebangsaan memainkan peranan penting sebagai asas dalam membentuk hari tujuh sistem pendidikan negara kajian mendapati bahawa golongan pendidik mempunyai tahap kefahaman tinggi terhadap fasa pendidikan kebangsaan. Namun, penghayatannya masih belum meluas dalam amalan sebenar di sekolah. Terdapat beberapa halangan yang dikenal pasti dalam pelaksanaan fasa pendidikan kebangsaan, termasuk kekangan dari segi pedagogi dan pentadbiran yang memerlukan pendekatan reformasi secara menurut. Oleh itu, cadangan-cadangan yang telah dikemukakan ke dalam kajian ini diharap dapat menjadi langkah ke arah memperkukuh pelaksanaan falsafah pendidikan kebangsaan secara lebih sistematik, berkesan dan konsisten. Sekian terima kasih.